Baru ni bila PMX sebut berkenaan dengan Ashabul Kahfi dalam perhimpunan apa nama kaki tangan kerajaan, jadi satu Malaysia heboh. Cerita Ashabul Kahfi bagus juga. Satu Malaysia heboh. Hat tak tahu pun jadi tahu. Rupa-rupanya ugama ni kenal lagu tu. Zaman sekarang ni ugama tu kenal lagu tu. Dia spark sikit, barulah orang pi cari apa maklumat tentang Ashabul Kahfi. Kadang kita pun tak perasan, apa cerita itu ini. Padahal dalam Quran ni cerita satu surah ni cerita bab dia aja, Suratul Kahfi. Dan awal lepas tu dia masuk ayat 9-10 tu, dia dah start cerita dah tuan-tuan. Ayat 22 ada cerita berapa orang, 3 ke 5 orang ke 7 orang ke. Dan kita tak perasan, rupa-rupanya ada cerita dalam tu. Dan pada saya the spark isu tu sangat penting lah. Dan alhamdulillah dalam tempoh 2 minggu ni, seminggu ni, nak masuk minggu ni, orang pakat cerita tentang Ashabul Kahfi. Orang pakat cerita. Pada saya bagus. Bila orang cerita baru kita tahu. And, oh rupanya ada itu, ada ini dan sebagainya. Soal mereka ni mempertahankan keimanan mereka daripada pemerintah pada ketika itu. Pada ketika itu kalau mereka tak lari, mereka kena. Tapi mereka lari untuk mempertahankan mereka punya keimanan mereka. Keimanan Allah cerita sendiri dalam Quran. Bukan orang lain cerita, bukan cerita ni daripada orang ke orang, tak, daripada Quran. Bila daripada Quran kita baca baru kita tahu, oh, Ashabul Kahfi ni ada cerita orang bagui 3 ataupun 5 ataupun 7 orang. Semalam saya offer, siapa boleh sebut nama dia, saya bagi 10 ringgit. Hari ni pun saya offer, kalau tuan-tuan boleh sebut nama 7 orang tu, saya bagi 10 ringgit. Tak betul tuan-tuan? Sebab sebelum ni saya bagi 50. Ada orang boleh jawab. Gila betul. Tak jadi. Sebab biasanya saya pergi mana-mana mereka tak tahu. Jadi sekarang tak boleh 50, tak balik modal. Jadi 10 ringgit lah. 10 ringgit lah. Siapa boleh jawab, saya bagi 10 ringgit. Kira satu nama tu 1 ringgit lebih sikit lah. 1 ringgit 25 sen lah. Lebih kurang satu nama. Siapa boleh jawab tuan-tuan? Ada 7 orang. Tak tahu. Tak tahu. Sebab tak tahu lega ke 10 ringgit tu. Kalau letak peti canai kuah kambin pun 10 ringgit kak lah ni. Ada 7 orang. Mak Salmina, Tamliho, Martunis, Nainunis, Zunuanis, Sarabunis, Falyastad Yunis. Lepas tu ada seekor anjing dah, Wakal Buhum dalam Quran bagi tahu. Wakal Buhum tu mufasirin dia hurai. Nama dia tu Kitmir. Kitmir. Saya waktu belajar dulu tingkatan 2 sekolah Yayasan Khariah Kupang Baling Kedah, sekolah pondok saya lah, sekolah tu. Jadi saya ni suka pi guru, pi cari guru lah, pi cari guru nak pi silat lah, pi ambil ijazah itu, pi ambil ijazah ini. Jadi ada satu guru kami, Ustaz Isa, almarhum Ustaz Isa, terkenal lah dekat dekat Kampung Pisang tu, dekat Kampung Pisang tu, dekat Kupang. Antara ijazah yang saya ambil dekat dia, ijazah kota. Ijazah kota. Kota ni, dia bagilah ijazah kota ni 4 nama sahabat, 7 nama Ashabul Kahfi. 4 nama sahabat tu ada dekat masjid tuan-tuan. Kalau tuan-tuan perasan dekat mana? Hak lain semua pakat diam, hak depan 2-3 orang lah. Kat depan tu tuan-tuan, Abu Bakar, Omar, Osman, Ali. Apalah tuan-tuan, masjid Ugamim cantik dah ni masjid. Tak perasan pula depan tu, betul-betul depan Abu Bakar, Umar, Osman, Ali kat depan. Jadi 4 nama sahabat, 7 nama Ashabul Kahfi. Waktu tu lah Ustaz Isa tu dia kata kat saya ni, dia ijazahkan lah. Saya pun budak tingkatan 2, mana tahu apa. Tingkatan 2 ni kira sonok-sonok lah. Bukannya sebab dulu nak belajar tomoy, nak pergi belajar tomoy, tapi nak kena dapat ijazah tu dulu. Ijazah macam-macam, nak kena ngamal itulah, nak ngamal inilah. Tapi untuk guru dulu bagus eh. Sebelum hang nak belajar apa-apa ilmu persilatan, hang kena baca-baca zikir ni dulu. Jadi kita pun kata, aku nak pergi bertomoy, hang suruh aku berzikir buat apa. Tapi bagus eh. Bila dia adalah kaedah bacaan dia tu habis, kemudian saya baliklah. Saya dulu duduk KL.
balik ke KL. Rumah setinggian saya, kampung Bumi Putera, Datuk Keramat. Bila nak tidur ni, tengok dekat dinding, ada satu khot. Khot tu tulis nama 7 Ashabul Kahfi. Saya pun kata, dengan nama Ya Qitmir. Saya pun kata, pasal apa? Saya tak perasan, padahal benda tu, mak saya dapat lama dah. Dia punya nama dia tu, dapat lama dah. Yang tulis benda tu, makcik saya punya suami. Nama dia Ustaz Abdul Rahim Nasution. Ustaz Abdul Rahim Nasution ni dia orang Akam, Buya Asy'ari dulu. Panggil dia daripada Indonesia. Dia ni orang Indonesia, orang Mendeling Indonesia. Panggil dia daripada Indonesia, main mengajak kepada grup Arkom di Kuala Kangsar. Dia bahagian education, bahagian education. Lepas tu bila dia dipanggil, tak lama lepas tu Arkom kan kena ban. Jadi orang Arkom ni depa pun tak ada kerja bagai. Jadi antara kerja yang dia buat adalah tulis khot. Dia tulis khot. Dan khot yang paling banyak dia tulis adalah nama Ashabul Kahfi. Dia bagi kat mak saya satu, mak saya letak kat dinding. Tapi mak kita pun tak tahu, saya pun tak tahu, mana orang lain mana tahu. Bubuh pi lah, ada orang bagi, takkan tak bubuh. Bubuh pi lah. Tapi bila saya dah tingkatan 2 tu, saya tengok, saya pun tanya dekat Ustaz Abdul Rahim tu, Nasution tu, saya panggil dia Buya. Dan saya kata kat dia, Buya, yang Buya tulis, oh, dia kata nama Ashabul Kahfi. Biasanya kalau orang-orang pondok, orang pesantren ni, kadang-kadang bila mereka ni nak, mereka ada konsep tawassul satu, mereka ada konsep nak doa perlindungan. Doa perlindungan ni, Ya Allah, kau pelihara lah iman aku, kau pelihara lah aku macam mana kau pelihara Ashabul Kahfi. Dia sebutlah nama satu-satu. Saya kata, saya mengaji sama lagu ni. Saya kata mengaji sama lagu ni. Kan? Waktu dapat ijazah tu, oh, dia kata belajar mana, saya pun sebutlah nama pondok tu. Oh, dia kata bukan cerita hari ni, sebab dalam Quran ada cerita benda tu. Cuma dalam Quran dia tak sebut nama dah. Dalam Quran dia sebut sama ada 3, 5 ataupun 7. Yang betul termasuk apa nama anjin tadi. Jadi bila baru tahu. Lepas tu dia bagilah banyak kaifiat tentang Ashabul Kahfi tu, banyak kaifiat. Antaranya kalau rumah terbakar, rumah nak terbakar ni, ambil pasir tu lempak lah, mudah-mudahan rumah tu tak terbakar. Lepas dia kata lagu tu, saya kata dia bagi tu, waktu tu Arkam tengah jatuh 1997 98 96, lebih kurang lagu tu lah. Waktu dia down, Arkam down, jatuh kena band tu. Jadi saya kata rumah saya, saya dekat KL ni, duduk kampung Bumi Putera, Datuk Keramat. Kampung Bumi Putera, tuan-tuan pernah dengar? Kampung saya, ni rumah saya. Sebelah tu dinding tu rumah Awi. Dekat Awi penyanyi tu. Sebelah, sebab tu tuan-tuan dengar suara saya lebih kurang. Macam Awi ya. Tak ada, tuan-tuan, Awi tu best akak saya tu, 50-an tu. Azhar Osman, nama Awi tu Azhar Osman. Saya ni best bawah dah, 30 lebih. Dulu dia pergi dengan Era Fazira, cerita lama tu, duduk tengok-tengok lah waktu kecil-kecil, duduk tengok. Jadi belakang rumah kami, belakang rumah saya dengan rumah Awi ni, belakang rumah kami ni terbakar. Banyak rumah, berpuluh biji rumah terbakar. Lepas terbakar ni, mereka dapat flat PPR jelatik. Jadi saya duduk pikir, saya kata Buya, saya cerita dengan dia. Bila Buya cerita tentang baling pasyak tu, kan, saya kata, ish, saya kata benda tu ada, yang khot tu ada waktu kebakaran tu berlaku. Saya tak kata lah itu asbab dah lah, tapi bila Buya sebut, saya perasan benda tu. Dia kata kita pun tak tahu sebab apa tak terbakar, eh? Tapi apabila ditulis tu, dia tulis khot tu, dia punya harapan dia satu ya, semoga Allah pelihara orang yang dalam rumah tu daripada kebinasaan, daripada perbuatan keji, daripada perbuatan kita katakan orang punya tak suka kat kita. Kita minta juh daripada tu lah. Dia waktu dia tulis tu, yang kita sebab kita gantung lah. Tapi bila time-time Ashabul Kahfi ni baru puasan. Saya duduk 2-3 hari tu duduk cerita benda tu lah, duduk cerita benda tu. Jadi sebenarnya tuan-tuan, nak bagi tahu kepada kita, dalam Quran ni banyak benda cerita kat kita, tapi kita tak tadabur. Kadang kita baca, baca ni ramai je orang baca, tapi tadabbur itu berapa ramai?